Sukan berkuda pada masa dahulu selalunya sinonim sebagai aktiviti riadah untuk golongan elit. Namun kini tidak lagi. Atas usaha segelintir individu untuk mengubah persepsi tersebut, aktiviti berkuda kini telah diperluaskan. Bukan sahaja orang biasa dapat merasai keseronokan berkuda, kini golongan orang kurang upaya OKU juga diberi peluang yang sama untuk menikmati kebaikannya. Tentu ramai yang tidak tahu, menunggang kuda sebenarnya memberi banyak kelebihan terutama kepada OKU. Ingin mengetahui manfaat terapi berkuda, saksikan laporan yang disediakan wartawan Nabila Abdul Talib. Turut dikenali dengan nama hipoterapi, sejarah perubatan terdahulu telah berjaya membuktikan bahawa menunggang kuda sebenarnya banyak memberi manfaat kepada golongan orang kurang upaya. Antaranya ia membantu merawat gangguan neurologi, memperbaiki postur tubuh serta membantu memperbaiki pergerakan sendi. Terapi berkuda dikesan wujud serta diamalkan sejak abad kelima sebagai cara untuk memulihkan askar yang tercedera. Namun begitu, dunia mula memberi perhatian kepada kaedah rawatan ini bermula tahun 1950-an. Di Malaysia sendiri, terapi berkuda untuk golongan OKU mula diwujudkan pada tahun 1988. Di bawah nama Pertubuhan Menunggang bagi Orang Kurang Upaya Malaysia atau RDA, objektif penubuhannya adalah untuk menyediakan peluang bagi OKU menjalani terapi berkuda. Pengerusinya, Tan Sri Abdul Aziz Abdul Rahman berkata, jadual kelas dibahagikan kepada 3 hari bagi memenuhi permintaan yang kian meningkat. Seluruh negara, 38 ekor kuda, untuk menampung keperluan 250 kanak-kanak yang hanya boleh diberi pelajaran antara 10, yang paling banyak 12. Kerana ramai yang menunggu ni. Jadi nampak sangat sambutan daripada menunggangan kuda ni amat baik. Every week we have 3 or 4 classes. They start at 10 in the morning, finish at 12. A group of children will normally only be 4 because we need a lot of volunteers. We're always short of volunteers and that's what drives how many children we can cope with. Latihan dijalankan berbeza dan hari-hari yang berikutnya, misalnya latihan keyakinan diri dijalankan pada Selasa, latihan fizikal pada Rabu dan latihan pembelajaran dijalankan pada Khamis. Terapi yang dijalankan secara percuma ini mendapat bantuan daripada pelatih sukarelawan. Kini terdapat 9 cawangan RDA dalam negara dan telah berkembang ke luar negara selain Hong Kong, Filipina, Thailand, Indonesia dan Singapura. Terapi yang dijalankan di RDA ini memberi pendedahan kepada tenaga pengajar memahami psikologi kanak-kanak istimewa. Aktiviti sukan berkuda merupakan satu aktiviti yang berkesan untuk kesihatan dan membantu membina kekuatan otot. Antara manfaat daripada terapi ini ialah pembaikan keseimbangan koordinasi, kekuatan otot, daya tumpuan, kerjasama dan tingkah laku. Perasaan yakin dan sikap berdikari juga dapat dipupuk kepada kanak-kanak istimewa ini. Secara fizikalnya, apabila kanak-kanak ini diletakkan di atas kuda, tulang pinggul mereka akan bergerak bersama mengikut 4 penjuru pergerakan kuda. Segala laporan dan dokumen mengenai kanak-kanak ini akan disimpan dan dikaji sepanjang mereka menjalani program. Ramai kanak-kanak yang menyertai program ini menunjukkan perubahan secara berperingkat-peringkat jika dibandingkan sewaktu mereka mula menyertai program. Aktiviti ini penting bagi menambah baik cara kanak-kanak istimewa ini bergerak dari menyokong kekuatan otot, tulang sendi dan daya ketahanan badan. Sangat baiklah for special child sebab bagi mereka boleh balance. Kemudian, first anak saya tak tahu left right ke. Lepas dia masuk program ni ya, dia sudah tahu left and right.
sebab special cawa dia susah tak beza kan kiri dengan kanan. Lagi jarak mereka tak tahu agak lah. Sekarang sudah lebih okey sikit lah. Macam mana dia concentrate ada concentrate tuliskan main-main pun dia ada okey lah sikit. Kita kalau panggil dia mau tengok muka tahu orang muka dia. Kalau eye contact tak ada dia lah. Kadang, last time tak ada eye contact pun tak. Kalau panggil kita orang panggil ya. Dia tak mau tengok pun sekarang okey dia sikit. Sangat membantu sebabnya sebagai anak yang istimewa. Mungkin dia akan ketinggalan dari segi aktiviti luar. Jadi bila RDA memanggil kami untuk participate dalam horse riding ni, saya rasa amat berbesar hatilah sebabnya memberi peluang kepada anak saya untuk mengambil bahagian. Sukarelawan akan dilatih terlebih dahulu tentang cara mengendalikan kuda agar dapat membantu kanak-kanak istimewa ini ketika terapi berlangsung. Bagi yang ingin menjadi sukarelawan, anda boleh terus berhubung dengan melayari laman sesawang RDA.